Alright, so Afka boleh mulakan baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma afti' alina hikmataka wa anshur alina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ishrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa ahlul 'uqdatam min lisana yafqahu qawlana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين. Okay, Alhamdulillah. Alright, okay. So, kita buat hari ni, kita buat ulang kaji. Saya lambat sikit tau. Saya tak tahulah saya ni. Satulah saya selalu kena ingat. Saya biasanya kalau bercakap tu macam apa, lupa daratan, nanti saya start membebel lebih-lebih kan. Tu yang lambat sikit tu. Alright, so chapter 3, kalau dalam buku SPS awak adalah pada buku 110. So hari ni ke awak buka surat 10 buku PTRS. Okay, so sebelum tu saya nak terang dulu. Korang ni cubalah ajak kawan tu ke arah kebaikan. Tak cacau apa kan. Main game cacau. Aduh, masak dah you. Aduh, kau ni kemau. Dia apa? Main PUBG. Aduh, main game. Dia apa? Eh, saya selalu cakap dengan budak tau. Game tu tak pernah salah tau. Tak ada, saya tak pernah salahkan game tau. Sebab game tu yang cipta manusia. Dan satu lagi sebenarnya, bagi saya awal lah pandai-pandai nak uruskan masa, betul tak? So saya tak rasa game tu salah. Yang salah adalah awak tak pandai nak uruskan masa. Sebab kalau saya rasa, kalau lah saya cakap kan tak boleh main game, tak boleh. Saya cakap tak boleh. Habis tu awak stres, apa cara dia? So sometimes orang main game ni adalah salah satu cara escapism dia tau. Dengan keadaan sekarang, nak hilangkan rasa stres ke tension dia tak dapat keluar, so korang main game. Tapi sekarang Alhamdulillah korang dah boleh sukan balik kan. So basically korang dah boleh pergi padang kan. Korang dah boleh main badminton ke, main futsal lah, boleh ke futsal? Dah kan? So basically untuk saya tips kan antara. Dah eh? Sebab hari tu saya nampak lah ada siapa main badminton eh. Tak ingat lah siapa eh. Ada pun saya ternampak status apatah dia main badminton. Saya rasa macam dah boleh buka. Futsal tu saya tak sure. Eh, macam bola pernah dah nampak. Bola siapa yang main futsal? Main saya tak ingat. Saya rasa macam saya pernah nampak orang main. So basically Acap start baliklah main bola. Kalau ni start balik main badminton, start balik yang aktiviti yang begitu. Maksud saya PUBG ke apa ke, dia punya satisfaction. Tak, saya bagi tahu awak. Satisfaction korang exercise dengan satisfaction main game ni tak sama tau. Pancik. Sebab bila korang exercise, sebenarnya badan korang berfungsi. Ha? Apa dia? Apa ni? Pancit tu main. Eh, cakap apa? Ui, lambat. Mula-mula ni. Mula-mula je ni. Sebab lama. Tapi ni, suggestion saya ni, saya tak tahulah. Maybe saya old school kot ni. Saya tak rasa e-sport tu boleh boost kita punya sistem badan kot. Saya rasa kalau korang suka yang cara old school tu kan, yang berpeluh tu kan, saya rasa dia punya satisfaction dan dia punya kebaikan untuk badan tu adalah lebih. E-sport tu maybe saya old school kot. Ini pendapat je lah. Saya tak tahu sebab saya tak main kan. Saya rasa e-sport tu dia punya satisfaction e-sport dengan korang main fizikal kan. Korang main bola ke, korang main rugby ke, korang main badminton. Saya rasa dia punya satisfaction tu lebih pada yang begitu kot untuk saya. Instead of game. Sebab bila korang main macam tu, bagi saya korang macam, sebab saya kan cikgu bio kan. Saya rasa jantung awak, awak berpeluh. So basically lagi bagus lah. Tapi kalau korang ada satu statement ayat ke mana-mana, orang buat research, dia kata e-sport tu bagus untuk kesihatan awak, bagilah saya tengok. Sebab so far saya tak tahu. Tapi saya tak adalah menidakkan e-sport. Saya rasa e-sport tu bagus juga sebab dia salah satu escapism. Tapi dari segi badan, saya rasa main bola ke, korang main badminton ke adalah lebih elok lah untuk saya lah. Okay, now kita nak cerita pasal sekarang ni, korang dah tak takut kan pasal suhu kan?
So, teknik pengukuran parameter kesihatan. So, kita, yang ini saya suka tahu tajuk ni. Tajuk ni macam orang rasa macam tak berapa penting sangat. Tapi tajuk ni adalah paling dekat dengan awak. Pertama, siapa Amar Hijaz ni? Budak uni, budak vokal tu. Woi, macam mana boleh tahu link ni? Adif lah tu. Assalamualaikum. Hah? Siapa? Tak apalah. Jom. Alright. So, kita nak cakap pasal suhu badan. Amar kata dia nak join kelas tambahan sekali. Allah lah lah. Mesti kena paksa dengan si Hadif ni. Mesti Hadif ada letak something kat leher dia ni. Satu, dua, tiga, empat. So, senang kata macam ni tau. Saya suka tajuk ni. Tajuk ni sebenarnya dia adalah satu tajuk sains saya suka. Yang baru punya kurikulum ni, dia lebih pada awak suruh menjaga kesihatan tau. Maksudnya ini adalah alat-alat kesihatan yang perlu ada dekat rumah. Dan satu lagi alat yang perlu ada sekarang yang check awak. Saya ada tau, tapi saya tak ingat lah suami saya letak mana. Yang nak tahu oksigen tu. Tahu tak apa nama dia? Yang tahu oximeter. Yang sekarang oximeter. Yes, oximeter. Ha, saya ada oximeter tapi tak ingat lah suami saya letak mana. So basically kalau kat rumah saya ada thermometer, ada high blood pressure, ada and then pulse tu biasanya korang pakai jam tu korang dah boleh tahulah. Okay, now kalau katakanlah suhu badan ni, kenapa biasanya kita mesti ada thermometer ni? Kenapa thermometer ni penting? Kenapa termometer ni penting? Takut nanti kita demam. Salah. Kenapa nak termometer ni penting? Okay, now saya nak bagi tahu suhu. Termometer ni penting satu untuk mengukur suhu. Nah, nak cek suhu, very good. So senang kata, okay. Apa yang kita boleh tahu pasal suhu? So senang kata yang ni awak tak payahlah. Termometer ni kita ada empat jenis. Kita ada termometer klinik, ini yang biasa. Ini termometer makmal. Okay, yang ni adalah termometer rektal, biasanya adalah untuk budak, letak dekat dia, dekat dubur dia. Yang ni adalah termometer infrared, yang sekarang ni infrared lah. Yang dia boleh terus baca kat awak tu, ini adalah infrared. So biasanya sekarang kita banyak guna yang mana satu? Termometer klinik, termometer makmal, termometer rektal dekat termometer infrared, mana satu yang biasa? Infrared. Yes, yang ini adalah yang paling biasa. Kat rumah pun sekarang dah ada kan. So biasa termometer ni kita pakai mercury. So kenapa mercury ni ada lekuk? Sebab dekat sini dia nak bagi bacaan tu supaya mercury tu tak turun dengan cepat. Okay, ni saya tak nak label banyak-banyak. Saya nak cerita paling penting yang ini. Kenapa suhu tu macam mana? Kalau suhu tu meningkat sebenarnya tak bagus. Kenapa? Sebab ia boleh menunjukkan, senang kata macam mana? Ayat saya nak bagi cantik. Suhu ni meningkat adalah disebabkan satu, mungkin adalah jangkitan bakteria atau virus. Demam. Okay? Biasanya demam adalah disebabkan oleh virus. Kedua adalah selaran matahari yang melampau ni adalah sunburn. Sunburn bahasa Melayu panggil selaran matahari. So lepas ni korang bolehlah cakap selaran, saya ada selaran matahari cikgu. Okay. So yang ketiga adalah bersenam. So benda-benda yang berat. Macam korang kalau korang berlari kan, lepas tu korang punya suhu tu of course meningkat. Okay. So bahayanya kita takut yang ni lah, jangkitan bakteria. Okay. Now dekat sini secara mata suhu badan normal kita adalah 36.7. Okay. Hypothermia ni adalah bila suhu tu terlampau tinggi, iaitu melebihi 40 darjah Celsius. Kalau hypo pula, suhu tu terlampau sejuk. Okay. Now, kemudian kita tengok dekat sini. Ni dah boleh baca. Okay, saya ambil kat sini. Faktor-faktor yang menyebabkan suhu menurun pada paras normal adalah disebabkan oleh sejuk melampau, pengambilan ubat-ubatan. So, contoh ubat-ubatan adalah macam antidepressants, antipsikotik atau sedatif. Kalau biasanya ubat-ubat ni semua mengantuk ni. Anti-depression kalau awak nampak, antipsikotik ni, sedatif ni, bila awak makan ni biasanya orang tu akan terus tertidur. Dia akan slowkan otak tu. Dia tak nak bagi orang tu overthinking. Now nadi. So ingat tak hari tu korang masa ni saya suka tajuk ni. Korang boleh cari nadi. Ingat tak masa orang yang tak sedarkan diri tu sebelum kita buat CPR? Kan? Kita kena cek nadi kan? So nadi ada banyak jenis. So kat sini pelepat kita panggil sini.
So korang ada kat sini kan, saya asyik ingat siapa CPR. Muaz lah, Muaz buat kat siapa? Kat Nick kan? Okay, so kat sini. Kat Nick, kalau kat sini, betul. Astagfirullahalazim. Okay, nah lepas tu dekat sini. So itu adalah nadi. So apakah itu nadi? Sebenarnya nadi ni sebenarnya dia adalah apa eh, saya nak cakap nadi ialah pengukuran bilangan degupan jantung per minit. Okay, so biasanya dia adalah arteri. So sedang kata yang korang cari itu adalah arteri. So bilangan degupan jantung per minit. Okay, now katakanlah degupan jantung ni dia bergantung kepada orang tau. Katakanlah antara lelaki dengan perempuan, antara lelaki dengan perempuan mana satu degupan jantung ini, ingat tak cikgu? Cikgu Zainab cakap. Antara lelaki dengan perempuan mana satukah degupan lebih laju? Perempuan. Kenapa perempuan? Sebab dia punya jantung lagi jantung besar. Kecil. Besarlah. Ha? Weh, perempuan kecil. Perempuan. Kecil lah Zah. Nanti lepas ni Zah, awak cuba awak compare awak punya penumbuk dengan ni, siapa lagi besar? Sebab korang punya saiz jantung dia ikut penumbuk awak. Cuba awak tengok antara penumbuk awak, budak perempuan, Zak, awak tengok dengan Nik, siapa punya penumbuk lebih besar. So kalau awak punya jantung tu kecil, pap, dia kena pump macam dua kali sebab kecil. Kalau macam Nik, dia besar, so jantung dia maybe kita nak cakap dia pump, pap sekali je darah tu boleh mengalir satu badan. Tapi katakanlah kalau perempuan, satu kali, pap, dia belum boleh nak pump seluruh badan. Therefore dia macam kena dua kali effort. Sebab tu degupan dia dah adalah lebih. Dan hari tu ingat tak, saya rasa kita pakai hadis kan. Hadis katakanlah hadis dengan ni, mana satu degupan jantung dia adalah lebih laju? Ipan. Dia bergantung ni pada umur dan dia bergantung pada orang tu tak. Okay, kenapa ni lebih laju? Sebab tak nak cakap. Kenapa ni punya degupan jantung tu adalah lebih tinggi? Sorry kalau laju. Sebab apa? Sebab apa? Sebab dia lelaki. Nik rasa kenapa? Awak rasa kenapa Nik? Sebab Hadif kuat bersukan. Tak, dia kuat. Sebab Hadif. Yes, sebab Hadif kuat bersukan. So senang kata kita nak bayangkan sebab tu Nik saya suruh awak sukan ni. Dia mula-mula awak rasa semput macam nak mati tapi nanti lama-lama dia okey. Sebab masa first time awak dah lama tak exercise, jantung awak dia kena pump dua kali tau. Nak sampaikan darah yang ada oksigen satu badan. Lepas tu lama-lama jantung awak tu dia dah boleh adapt dengan awak. Nanti dia sekali pump je dia dah boleh pump seluruh badan. So sebab tu exercise ni bukan untuk, saya ulang lagi sekali tahu, lelaki korang kena exercise sebab kebanyakan penyakit jantung boleh kena dekat lelaki. Saya tak tahu kenapa. Statistiknya biasanya begitu. Jantung ni kadang boleh jadi sudden death. So salah satu cara actually adalah korang cuba bersukan. Tapi ada orang kata dengan saya, cikgu ada je orang bersukan sudden death. Yes, betul. Tapi itu adalah sangat minor. Sangat sedikit. So lelaki biasanya korang kena jaga kesihatan sebab penyakit jantung ni biasanya lebih mudah kena pada lelaki. So korang kena jaga dari sekarang lah. Dan satu lagi, saya bukan nak takutkan awak. Siapa merokok, stop merokok. Siapa isap vape, stop isap vape. Sebab benda tu sebenarnya pun dia boleh affect awak punya salur darah. Senang kata penyakit jantung ni adalah disebabkan oleh salur darah yang mengalirkan darah pergi ke jantung tu maybe tersumbat. So awak tak tahu apa yang ada kat dalam vape tu. Vape tu bahaya. Bahayanya orang kata dia lebih bagus daripada rokok. Tapi masalahnya, ingat tak saya pesan lagi sekali? Kalau dah rokok, ingat. Rokok tu dia dah mengaku, dia tahu dia jahat. Dia tahu dia tu adalah bad. Dia mengaku dia jahat. Dia sedar diri dia jahat. So maksudnya dalam kotak rokok dia dah tulis kat situ dia membahayakan kesihatan. Masalah vape, dia jahat tapi dia tak mengaku dia jahat. So lagi bahaya. So basically kenapa saya cakap macam tu, sebab masalahnya sampai sekarang kita tak tahu isi kandungan dalam vape tu apa. Orang kata dia minyak lah apalah, tapi masalahnya dia tak pergi dekat lab tau. So basically you guys tak tahu apa yang ada dalam tu. Bahayanya adalah pada benda tu, sebabnya benda tu apa awak panggil liquid tu. Saya tak ada orang yang isap vape tau, tapi saya tahu yang macam liquid tu. So basically yang dalam tu kita tak tahu apa, tapi dalam tu confirm ada nikotin. Yang itu saya boleh confirm, sebab kalau dia tak ada nikotin, macam mana orang tu nak datang balik isap vape? So something dia mesti kena letak untuk awak ada ketagihan.
tu. So anything kalau dia kata tak ada nikotin, sebenarnya benda tu semua menipu. Okay. Now high blood pressure ni kita ukur, biasanya orang normal adalah 120 hingga 80. Ini adalah alat-alat dia. Okay. So ini bacaan dia, sistolik dengan diastolik ni nanti. And then BMI. Okay, so kita terus buat latihan. BMI ni korang dah tahu kot kira hari tu. So cara awak kira ni lah. Jisim bagi ketinggian. Ketinggian ni mesti dalam meter. Kalau macam saya, jisim, ya Allah, saya dah 47 kilo kau. Wah, 47. Lepas tu dah lah pendek. 1.51. Darab 1.51. Tapi saya rasa masih lagi BMI saya masih lagi normal lah. Alright, so kita teruskan buat latihan buku PTRS eh. Okay. Now, saya punya line ni slow lah. Saya rasa masalah puncak alam ni bila malam maybe semua orang ada kat rumah. So line saya tengok screen saya tak gerak. Tengok. Lag. Lag teruk ni. Subhanallah. Maksudnya saya pakai Unify tau. Now, kita nak siapa? Boleh tak saya nak Haziq Supari? Sebab saya rasa excited pula sebab Haziq masuk kelas saya. Lama saya tak jumpa dia. Haziq, kalau awak malu, awak type je. Tapi kalau boleh belanja suara lagi baguslah. Now, soalan pertama. Maklumat berikut menerangkan satu alat tau. Digunakan untuk mengukur suhu badan tanpa bersentuhan. Apa nama termometer ni? Ni biasa kita pakai sekarang. A, B, C, D. Haziq, dah masak ke? Haziq Supari. Haziq yang comel tu. B, cikgu. Bukan B, yang handsome, B. Yang comel. B, cikgu. B. Yeah, jawapannya adalah B. Okay, now. So sekarang Haziq nak siapa soalan nombor dua? Sekejap eh. Subhanallah, Haziq. Okay, soalan nombor dua. Tak naklah macam tu. Awak ni. Cubalah berkawan. Tak apa. Laki umur cikgu. Siapa-siapa je. Yang awak rasa paling baik sekali. Dan tu. Haji tak Azhar. Kisah yang awak rasa kat Haji mata Azhar, awak. Cikgu. Kawan Azhar. Awak ni paling baik sekali. Haziq Azhar cikgu. Haziq Azhar. Haziq Azhar. Okay. Okay. Haziq A. Haziq N. Sekejap. Nampak saya lag tak? Check. Okay, check lag. Yes, saya tahu saya lag. Sekejap, saya nak ambil handphone saya nak tukar saya punya line internet lah. Okay, Haziq. No, Haziq Azhar ada tak? Sekejap, saya cari internet. Saya cari handphone. Sekejap, bismillahirrahmanirrahim. Masalahnya, iPhone ni, saya geram ni satu. iPhone. Dia kan nak bagi dia punya wifi kat iPhone je. Dia susah nak bagi dia punya wifi dekat laptop saya. So saya ada masalah dekat situ. Saya cuba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tak tahu since pagi tadi. Saya nak tukar line. Tapi tak dapat. Sekejap ya. Bismillah. Okay, saya pakai wifi. Alhamdulillah. Eh, korang kalau main game tak pernah lag ke? Maksud saya kalau kita pakai Google Meet ni dia pakai banyak lebih banyak data eh? Sekejap eh. Ya, yeah, oh okay. Sebab tu kadang-kadang saya Google Meet ni sebenarnya saya tak puas orang on camera. Sebab bila dia on camera, kita akan guna lebih banyak data. So basically saya tak. Kalau korang tak on camera pun tak apa. Tapi kenapa saya on camera pula? Saya fikir sebab saya cikgu. Kalau saya budak, saya suka tengok muka cikgu saya tengah terangkan. Apa dia? Walaupunlah muka wifi. Cikgu tu dia dah bulat. Awak pakai wifi. Alright, so okay, soalan nombor dua. Soalan nombor dua, Haziq tadi tak nak jawab. Tia lah, Tia. Tia, try Tia. Apakah fungsi ni?
Dia. Tak ilah di tadi masa tu cintai. Yes, saya ingat baru nak cakap tadi masa kita membawang ada je tadi suara dia. Okay, soalan nombor tiga. Okay, raja satu menunjukkan satu bahagian termometer klinik. Ni tadi yang saya temui Curie, dia ada lekuk. So kenapakah dia lekuk? So jawapan nombor satu, menghalang Mercury daripada turun cepat semasa mengambil bacaan. Kedua adalah menghalang Mercury daripada mengembang dan naik dengan cepat. Memastikan suhu badan melebihi 40 darjah Celsius semasa bacaan diambil, tak kena. Untuk mengurangkan tekanan yang dikenakan pada Mercury pun tak kena. So jawapannya antara A dengan B. So Tia, awak dah siapa yang paling baik sekali awak rasa? Saya rasa saya macam nak pilih Amai je. Tak ada. Ada ke dia kat situ yang awak nak tu? AB lah je. AB. Ada juga yang awak pilih kan? Okay, so AB. Macam tu lah orang kan tak bersyukur. Cari juga orang yang tak ada depan mata kan? Okay, nak AB ha tengok. Okay, AB. Apakah jawapannya AB? A ke B? Hey. Yeay, jawapannya adalah A. Alright, so kita teruskan. Okay, now so relax-relax je tau. Raja 2 menunjukkan sejenis termometer. Okay, apakah nama termometer ni? Abby nak siapa Abby? Soalan ni kacang sangat. Awak rasa siapa yang paling bijak sekali dalam kelas awak ni? Afka. Apa yang bijak sekali? Afka. Afkah bagi soalan 4 dia akan. Okay, so Afkah apa jawapan ni? Ni termometer apa ni? Pelik sikit ni bentuk termometer ni. Pelik sikit, digunakan untuk bayi. Yes, termometer rectal. Yeah, very good. Okay, now Afka, next one Afka. Okay, so kita pilih seterusnya je eh. Saya punya pen nak habis dakwat. Okay, Okay, now, berikut merupakan langkah-langkah menggunakan termometer klinik. Ni nampak tak soalan dia, level soalan dia makin lama dia dah makin susah sikit. Dia kata kat sini, keluarkan termometer dan rekod bacaan. Pastikan suhu termometer berada di bawah 35 sebelum digunakan. Letakkan termometer di bawah ketiak ataupun dalam mulut selama 2 hingga 3 minit. Soalan dia, okay, macam mana susunan yang betul? So, Afka nak siapa? Siapa yang awak rasa paling baik sekali dalam kelas ni? Nik aja kau. Nik, soleh. Okay, Nik. Nombor 5, apakah jawapannya, Nik? Okay, mana dulu? QRP. So, jawapannya adalah QRP. Q dulu, yes, mesti pakai ni dulu. Sebab tu diorang selalu buat A. macam ni kan? Okay, so jawapannya adalah A. Okay, Nik. Okay, siapa rasa, awak rasa yang paling awak rasa paling baik hati sekali? Apa ke? Ni adalah bacaan dia, Hadi digit dia. Hadi dapat Hadi, soalan Hadi baik. Weh, soalan macam ni memang favourite Hadi lah. Kan, dia macam maths sikit kan. So, Hadi kan suka maths kan. So, soalan nombor 6 ni Hadi teka. Apakah bacaan dia? Lalu bacaan termometer macam mana? Dia punya senggak digit dia berapa digit? Nak bagi dia tepat. C. Baiklah Hadi, baik. Woi, B lah. Mana ada terus 10. Dia selalu macam ni tau. 0.0. Saya jawab C tadi. Aku jawab apa? Okay. So, Hadi pilih seorang yang awak rasa paling soleh ke soleha. Apa dia? Kau tak payah, kau ni mengacau lah. Ramai betul fancy hadis ni. Dafa. Cikgu. Dafa. Ya. Yeah. Kerja tuan termometer makmal bukan satu ke? Paling jitu maksudnya macam ni tau. Kalau dia ada satu yang macam ni tau. Tapi sebenarnya dia punya termometer kita ada yang 1.01. Dia punya ni lagi kecil Zak. Oh, dekat so basically dia kata dekat buku 1.1 klinik 0.1. Sekejap ya, nombor 6 eh. Dia dekat buku teks eh, dia cakap 0.1 eh. Satu. Buku teks Zak. Satu. Buku teks eh.
0.1 tu termometer klinik. Oh, dia kata termometer makmal eh? Eh, bagusnya awak. Okay, kalau macam tu sebabnya dekat sini dalam jawapan buku teks, buku, jap, 7. Oh, sampai satu. Soalan 7, soalan 6C. Haalah, satulah. So, Hadi betul lah kan? Eh, Hadi jawab apa tadi? Salah kan? Cikgu, saya jawab C. Betul lah, saya jawab C. Saya memang jawab C, cikgu. Okay, so betul jawapannya adalah satu. Saya yang salah. Eh, terima kasih. Eh, thank you so much, Zak. Thank you so much. Eh, okay, terima kasih sebab awak tengok buku. Saya tengah tak ada buku teks ni. Terima kasih tau. Saya suka orang yang macam ni sebab awak tengok buku teks. Okay, now, soalan nombor 7. Tadi kita nak siapa? Dafa kan? So, Dafa, suhu normal orang ni tak demam. Suhu biasa kita berapa tadi? Eh, cikgu. Ya, yeah, jawapannya adalah A, 36.9. Okay, Dafa, siapa awak punya best friend? Nak best friend awak jawab soalan nombor 8 ni. Antara berikut yang manakah merupakan faktor yang menyebabkan suhu lebih panas? Apakah yang boleh menyebabkan suhu badan kita meningkat? Kuzami ya, cikgu. Ya, Kuzami. Lama tak dengar suara. Okay, Kuzami. So, mana satu yang boleh tiba-tiba kalau awak pergi kan, tiba-tiba awak nak pergi Tesco, kalau nak pergi masuk Speedmart ke mana-mana kan, nak pergi masuk shopping mall, tak lepas. So, macam mana suhu tu boleh meningkat? Disebabkan oleh apa? Berjalan, stroke haba, jangkitan virus atau cuaca sejuk? Mana satu? B. Tak satu tu. Yeay, betul. Jawapannya adalah B. Okay. Kuzami, nak siapa jawab? Yang awak rasa paling bersopan santun sekali dalam kelas ni. Siapa yang paling bersopan santun, Kuzami? Hah? Kuzami jawab siapa? Acak juga, acak. Ya Allah, acak. Saya pun dah lama tak dengar suara acak. So, Cap, apakah fungsi termometer rektal? Kantor yang tak ingat tak kena. Eh. Jawapannya adalah ya. Okay. Ni biasa untuk siapa ni? Baby. Budak, budak. Oh, budak. Bukan baby ke? Kan. Baby kan? Budak-budak lah kan? Baby lah paling betul. Baby. Betul. Hebat awak. Sorry. Saya pening sikit. Now, antara berikut. Okay. Yang manakah masuk tadi. Titik nadi tadi. Pulse tu tadi. So, awak rasa siapa yang paling bijak sekali dalam kelas ni untuk menjawab soalan nombor 10 ni? Pandang tu. Haris. Haris. Nombor 10. Cikgu, ni muka surat berapa ni cikgu? Oh! Muka surat 11. Hah? Bukan ke? Ya ke? Bukan awak muka surat berapa? 11 kan? PTRS. PTRS. Oh. Awak pakai muka apa? Aris, awak pakai muka apa? Sejarah ke? Sekejap, soalan berapa? 10 kan? 10. Okey. Dia kata nadi ni sebenarnya apa? Untuk apa dia kata kat sini adalah apakah dia masukkan titik nadi tau. Dia bukan cakap apakah maksud nadi. Dia kata titik nadi. Titik nadi kita ada banyak. Kita ada kat sini. C ke? Yes, jawapannya adalah C. Titik nadi adalah tempat untuk merasakan denyutan jantung. Kalau tekanan yang dikenakan oleh sel darah ini adalah yang nak tahu awak punya bacaan high blood pressure. Ingat tak high blood pressure saya kata? Orang normal ada 120, bawah adalah 80. So ini adalah bacaan untuk orang normal. Now, okay, so 11. Ni tadi baru cakap. Macam mana kita nak cari titik nadi kan? Sebelum orang awak buat CPR kat orang tu kan? So korang kena cari titik nadi. So kat mana kita boleh cari titik nadi? Bukan kat sini je. Bukan kat sini, banyak lagi tempat kan? So awak rasa tak siapa?
Nak siapa yang awak rasa paling baik sekali untuk jawab soalan nombor 11? Farisha. Ya, Farisha. Kat mana? Ui, dekat dahi, tapak kaki, telinga. Kat mana? B, cikgu jawapannya. Ya, very good, B. Lepas tu, okay, disebabkan awak cakap pasal titik nadi ni, sebab saya tak tahu betul ke tak, tapi B, kita dah biasa buat. Dia orang kata kalau nak bagi perfume tu tahan lama, selalu kita letak kat titik nadi. Tapi saya tak tahu betul ke tak, tapi dia dah jadi macam habit tau. Sebab tu kalau orang spray perfume dekat sini, lepas tu dia letak kat belakang ni. Actually, awak cari kat nadi awak. Saya tak tahu betul ke tak. Tapi biasanya orang kadang-kadang letak kat sini, sini. Perasan tak yang mana dia orang letak minyak wangi perfume tu adalah dekat titik nadi? Orang letak perfume kat mana? Kan biasa orang buat kat sini kan? Sini, sini. Dekat sini. Korang letak perfume macam mana? Korang macam ni je. Alright. So biasanya kat situ lah titik nadi. Okay. Now, seterusnya. Tadi kita Farisha. So Farisha pilih suara yang paling solehah. Yang manakah yang boleh menyebabkan denyutan nadi tu menjadi slow? Relax. 12 ni. Nada. Nada. Denyutan nadi kita paling slow sekali. Paling relax sekali. Mana? Jogging ke, baring ke, tengah tengok cerita seram ke atau menyanyi lagu? Berbaring di atas sofa. Yeay, ni tengah baring. Okay, now start. Oh my god, dia punya cara dia nak jatuh tu, dramatiknya. Ajar 3 menunjukkan Suzy menjumpai wanita terbaring tak sedarkan diri. Yang ini sebelum awak buat CPR, awak kena cek nadi dia. So kat mana kita nak cek nadi dia yang paling betul sekali? So Nada nak siapa jawab soalan ni, Nada? TA. TA yang paling rajin ni. So TA, mana satu yang betul nak cari dia punya titik nadi sebelum awak buat CPR kat Suzy ni? B, cikgu B. Ya, jawapannya adalah B. Dahi tu saya rasa pelik sikit lah. Okay, so kita teruskan soalan seterusnya. Okay, antara yang berikut yang manakah merupakan faktor yang mempengaruhi denyutan nadi? Pengetahuan. Okay, so Tia nak siapa? Yang paling lemah lembut, Zakira. Zakira. Okay, Zak. Mana satu yang mempunyai denyutan nadi? Jawapannya D. Usia, yeah, dengan jenis aktiviti. Yes, jawapannya adalah usia dengan jenis aktiviti. Ketinggian tak adalah nak cakap apa. Kalau saya pendek denyutan jadi saya laju, tak patutlah kan. So, pulse rate. So, ini ingat tak korang buat segak tu? Kan korang dah lupa. Korang ingat lagi tak Cikgu Safari suruh buat segak tu? Ingat. So bacaan dia kalau yang normal kadar purata denyutan nadi. Okay, so yang ni Zak nak siapa? Yang paling awak rasa paling bersopan santun sekali dalam kelas ni. Rosha Mira Anissa. Oh, nama pun dah nampak bersopan santun kan? Okay, so. Okay, Nisa, apakah jawapan untuk nombor 15? Ikut. Jawapannya adalah 15. Jawapannya adalah A, 60 hingga 100. Yang ini sebenarnya paling elok bacaan awak, tak boleh tinggi sangat tau. So yang ini adalah untuk orang normal, purata. So kalaulah korang dalam keadaan rehat, sebab hari tu ada orang yang dia tengah rehat kan. Saya suruh baca lagi sekali, saya tak ingat siapa. Kalau bacaan korang 100 ni maksudnya korang tak sihat. Sebab tu saya kata korang kena exercise. Make sure bacaan korang mesti antara 60 hingga 100. Okay, manakah satu alat yang digunakan untuk mengesan ni tekanan darah tinggi? Apa nama alat tu? Kita sama ada termometer, stetoskop, sigmomanometer atau manometer. Okay, so Zak nak siapa jawab soalan ni? Paling baik hati Zak. Nisa lah tadi. Oh, Nisa, sorry Nisa. Nisa, siapa nak Nisa yang paling baik hati Nisa? Arif. Arif. Apa jawapannya? Sfik
mormanometer. Yeah. Terima kasih kerana gigih cuba nak sebut. Very good. Okay Arif, awak nak siapa yang paling awak rasa paling baik dekat mata awak untuk jawab soalan nombor 17? Apakah apa risiko meningkatkan risiko mendapat hipertensi? Jap. Saya nak yang paling baik sekali, Arif. Siapa yang awak nak jawab soalan nombor 17 ni? Hadif. Hadif. Betul lah, Hadif banyak fans kan. So deh, so mana satu yang boleh menyebabkan orang tu kena penyakit darah tinggi? Aku ngirip. Tengok kan? Mana satu? Apa dia? Soalan dia. Okay, antara yang berikut yang manakah meningkatkan risiko mendapat hipertensi. Hipertensi ni nama biasa kita kenali sebagai penyakit tekanan darah tinggi. Tekanan darah tinggi tu D. Yes, jawapannya adalah D kerana kerap mengambil makanan yang masin. Alright, so seterusnya yang paling soleh awak nak siapa Hadif? Ni soalan ni pilih orang sama boleh kan sebab tak ramai. Boleh, kan? Awak dah kena dua kali dah. Wah, so acap lah. Acap. Wah, acap. Dia pilih soalan paling terbaik sekali untuk awak, acap. Apakah ni maksud tekanan darah tinggi yang paling tepat? Tekanan yang dikenakan kat mana? Kat dinding jantung ke, dinding tu paru ke, atau otot? Dinding atau seluruh darah? Lagi sekali try. Salah tadi. Salah lah. Oh. Jantung. Jantung tu lebih pada degupan. Yes, jawapannya adalah A. Okay, now. Nak siapa? Awak kata yang paling soleh. Soleh juga. Ini lah anak baik. Saya pun setuju. Okay, ni bacaan. Tadi saya dah cakap. Okay, yang paling atas tu kita panggil dia sebagai sistolik atau diastolik. Awak baca daripada sini. So, bacaan dia apa? Atas tu biasanya apa? Okay, ni orang normal tau. Kalau orang normal 120. Lepas tu bawah ni adalah 80. So, atas ni kita kenal. Apa dia? Lagi sekali ni? C. Yes, jawapannya adalah C. Okay, sistolik. Saya nak bagi tahu. Sistolik dengan sistolik ni, saya ambil satu je lah, sistolik. Alamak, saya tak ada air. Awak bayangkan kalau ada botol, sistolik masa jantung tu tengah pam darah keluar. Kalau diastolik, masa jantung tu nak isi darah masuk ke dalam. Ataupun biasanya kalau saya cakap fasa rehat. So bayangkan sistolik tu masa, kan jantung awak macam ni? Pam, dup-dup kan? So nak bayangkan sistolik tu, kenapa bacaan tinggi? Sebab masa tu jantung awak pam darah keluar. Okay? Right, dia pam keluar. Kalau diastolik, masa dia nak isi darah ke jantung. Okay, so awak ingat kalau sistolik, darah tu dipaksa keluar daripada jantung. Sebab tu tekanan dia adalah lebih tinggi. Bacaan ni lebih tinggi. Sebab darah tu keluar. Okay, now. So, seterusnya awak nak siapa yang paling solehah pula? Kita lagi Zakirah. Zakirah. Bagaimanakah tekanan, bagaimanakah kita boleh memastikan kecituan tekanan darah? Sebelum korang nak high blood pressure, korang buat apa? Skipping? Kerana kita duduk, nak bagi duduk diam. Yeah, kita kena duduk dengan diam. Sebab tu kalau lah korang tengah berlari kan, berlari lepas tu korang terus ambil bacaan, biasa bacaan tu tak jitu. Sebab tu doktor akan suruh awak rehat dulu. Okay, nak tadi baru cakap sistolik. Okay, Zak, nak siapa Zak? Yang paling baik hati sekali dalam kelas ni Zak?
Dafa. Dafa. Okay, so Dafa. Teka atau Dafa? Okay, pertama, okay, kita buat slow-slow. Now, apakah yang dimasukkan sebagai sistolik? Okay, pertama tekanan darah yang dikenakan, tekanan yang dikenakan oleh darah pada vena. Tak ada kaitan. Ini tak ada kaitan dengan vena. Kedua adalah tekanan yang dikenakan oleh darah pada vena semasa pam oleh jantung. Sebenarnya tak ada kaitan dengan vena ni. Okay, now ni tak ada. Dia tak ada kaitan dengan vena. So jawapan dia C, tekanan yang dikenakan oleh, dikenakan pada salur darah apabila otot jantung mengendur. Mengendur ni rehat lah. Lepas tu yang D, tekanan yang dikenakan pada salur darah apabila otot jantung mengecut. So mana satu? Dafa. Masa mengecut ke masa rehat? Awak ingat sistolik yang bacaan tinggi 120. Bawah tu 80. So 120 ni awak apa dia? Lagi sekali? Yes, jawapannya adalah D. So awak ingat yang ni baca, dia punya jawapan dia panjang ni. Saya tadi bagi keyword dia ni je. Ingat kalau jantung kecut, pap itu kita kenali sebagai sistolik. So ini masa kecut. Kecut tu maksudnya kena paksa keluar. Zap, keluar. Okay, so awak ingat yang tu. Ni nak kena kira. Okay, Dafa, dalam kelas ni siapa yang paling terror matematik yang awak rasa dia mesti ada kalkulator sebelah dia? Tia, cikgu. Tia, bu, Tia. Ada kalkulator kat sebelah. Tia. Sekejap, cikgu. Bagi saya kira. Wah, tengok. Baguslah awak punya penolong kelas ni. Afin mesti lain tak bagus. AB cakap dengan saya, dia tak ni, tak masuk sebab lain tak bagus. Saya rasa kadang-kadang lain ni memang suka cari gaduh lah. Ni 65. Saya rasa BMI dia macam underweight lah. Sebab dia tinggi sangat ni. Macam acak tau. Berat 65. Ah, cikgu, underweight, underweight. Ha, 1.83. Underweight tau. Dia dia kalau saya kan, saya selalu saya estimate saya punya berat macam mana kalau saya nak BMI saya normal. Sebab saya tinggi 150 tau. 151 lah katakan lah. So berat saya mesti kurang daripada 50. Saya biasa ambil bacaan paling belakang. So saya punya BMI cantik saya mesti dia 50 tu paling max. So saya tak boleh ni. Tapi kalau saya 151 tapi berat saya 39, memang BMI dia memang jauh lah. So ni nampak underweight sangat. Tinggi. Awak bayangkan orang ni macam acap. Acap, awak punya berat berapa jam? 50 lebih. Astagfirullah. Tinggi awak berapa? Masih tu. Awak kan galah ke? Satu, tak tahu. Tinggi dia. Underweight. Awak underweight. Saya memang underweight. Kan. Sebab 15 berawak 50. Kalau yang normal, kalau 160 saya tahan lagi underweight. Okay, now. So, TA. Kira lagi sekali TA. Dyson punya A G same sebab dia ada calculator kan. Dia punya berat adalah 78. Tinggi dia, ini saya rasa macam normal kot. Berapa dia punya bacaan? 78. 1.8. 1 darab 1.81. Sebenarnya kalau korang masuk je formula, dia memang ada formula dia ni. Tak ada, tak payah kira, tak payah ni. 1.81 darab 1.81. 3.7.8. 7.8. Eh, 78. Eh, 78. Ada eh? 7.8? Eh, bacaan jawapan dia ni je lah. Okay. Saya kira tau. Yang ni saya kira 1 poin kuasa 2 tau. Darab 2. 1.8 1 darab 1.81. Bawah ni saya bundarkan dia jadi 3.3. Okay, 7.8. Cikgu 23 cikgu. 23.80. 28 bagi 3.3. Jawapannya adalah 23. Yes, very good. Kalau 23 nombor lagi. So inilah 23. Okay, so dia nak siapa? Abin kesian lah, lain dia tak cantik. So Raja 1 menunjukkan BMI bagi 4 orang murid. Kita ada Fatin, kita ada Amira, kita ada Nabila, kita ada Fasha.
Manakah satu, murid manakah yang tergolong dalam golongan kumpulan berat badan unggul? Mana satukah yang obes? So antara ni, Fatin, Amira, Nabila, Fasha, mana satukah yang ideal? Yang mana satukah, okay, kita tengok dulu mana satu yang ideal. Teka dulu, berat badan yang cantik, ideal. Siapa, Fatin ke Amira? Amira. So Amira, yes, Amira ni adalah unggul. Yang obes, awak kena beza tau. Obes, Fah, Fasha. Kalau Nabila ya, ni kita panggil apa? Ini obes. Yes, ini baru berlebihan. Tapi soalan ni cari gaduh lah. Maksud saya, letak perempuan, kenapa tak lelaki? Perempuan dah lah sensitif pasal berat ni kan? So jawapannya adalah Amira dan juga Fasha. Very good, so laju tau. Okay. Now, perbuatan yang manakah meningkatkan risiko seseorang memiliki BMI lebih daripada 30? 30 ni kita kategorikan sebagai apa ni? Kita kategorikan sebagai dia unggul ke? Kita kategorikan dia sebagai terlebih obes, berat atau obes? Ini adalah obes. Sebab tu awak tak boleh senang-senang cakap orang tu obes tau. Kadang-kadang orang tu terlebih berat sikit je. So, apakah kesan kalau orang tu mengalami obesity? Eh, sorry. Betul lah. Perbuatan manakah yang meningkatkan risiko? Maksudnya macam sekarang lah, saya pun dah takut dah ni. Masa zaman kita tak buat apa, macam saya duduk rumah aja ni kan. Nasib lain anak saya makan, dia makan, dia orang makan, saya pun makan. Dia makan, saya pun makan kan. Ada tiga kan, so asyik makan je kan. So awak rasa macam mana berat badan saya boleh bertambah? Disebabkan apa? Teka. Kalau korang tidur lewat, orang kata kalau orang selalu tidur lewat, dia boleh lebih mudah kena obes. Kenapa orang yang selalu tidur lewat sampai pukul 4-3 pagi tu lebih senang nak kena obesity? Terlebih berat. Sebab nanti malam-malam dia lapar. Yes, malam-malam. Yes. Sebabnya bila korang dah malam, korang makan lewat malam kan? Adakah lepas makan tu korang jogging? Tak ada kan? Tak ada ni, salah tu cikgu. Masak Maggi guna air sejuk. Boleh telan. Dia ngigau. Ya Allah, saya tak boleh telan lah. Awak cakap pun saya rasa, oh tak sedapnya. Okay, so kita dah habis soalan objektif tu, senang je. So last tau ni, sebelum awak pergi main game. Okay, darjah satu menunjukkan suhu badan bagi 4 orang murid. Okay, kita ada Gayatri. Kenapa semua perempuan? Kasih, sedapnya nama. Lim, serius lah nama ni. Lim Daukiat dengan Jessica. The effort nak letak nama ni. Okay, so apakah alat yang sesuai untuk mengukur suhu ni? Sekarang kita pakai apa? Apa alat yang sesuai? Awak pakai apa? Pembaris? Thermometer inframerah. Yes. Kita pakai termometer inframerah. So very good. So kita pakai termometer inframerah. Sekarang orang dah tak pakai termometer klinik. Termometer. Kenapa orang lebih suka pakai termometer infrared berbanding termometer klinik, awak rasa? Sebab dia senang. Sebab awak tak perlu ada kontak tau. So biasanya saya rasa kalau kita pergi klinik, saya macam sekarang doktor-doktor dekat klinik pun saya rasa dah tak pakai yang letak kat ketiak ke bawah lidah tu. Saya rasa biasanya dia pakai yang infrared tu je. Okay, nyatakan satu pemerhatian yang anda boleh buat. Oh, saya nak. Okay, hari tu cikgu nak dia ada bagi tahu kan, pemerhatian kan. So apakah itu pemerhatian? Pemerhatian apa? Apa yang awak boleh buat pemerhatian? Apa yang kita nampak? Yes, okay Zak. Apa yang awak nampak Zak? Ha? Apa yang awak nampak? Suhu Jessica lebih tinggi berbanding murid yang lain. Oh yes, very good. Saya suka tu. Okay, suhu badan. Sebab tu ingat tak, saya rasa macam cikgu nak atau cikgu Lali cakap section A ni, korang tak baca buku pun korang boleh dapat skor. Jessica lebih tinggi berbanding
yang lain. Okey. Kalaulah daripada jawapan buku PTRS, buku PTRS, dia tulis kat sini, jawab suhu badan Jessica melebihi julat normal. Kalau awak jawab dia sebagai, katakanlah macam ni kan, contoh, awak kata suhu badan dia adalah normal. Ni tak sesuai tau, katakanlah. Kalaulah awak, yang ni kalau terlampau bijak sangat pun tak sesuai. Katakanlah awak kata, lau dau kiat mempunyai suhu badan yang normal. Yang itu kita tak boleh terima sebagai pemerhatian. Kenapa kita tak boleh terima sebagai pemerhatian? Sebab dia tak bagi tahu pun tu normal. Yes. So kalau itu, itu adalah sebab kepada pemerhatian. Nampak tak? Biasanya ingat tak cikgu, macam kalau cikgu Zainab cakap, cikgu Lali cakap, benda yang kita nampak. Kita nampak kat situ bacaan dia tu. Tapi kalau awak ada cakap dia normal, itu adalah tafsiran. Macam awak nampak kata tiba-tiba ni marah, awak nampak dia marah. Lepas tu awak cakap, oh sebab awak bagi tahu sebab dia tak dapat main game. Itu adalah alasan dia. Yang awak nampak fizikalnya dia marah. Macam tu. Sama juga macam kes ni. Awak tak boleh kata itu bacaan dia normal. Itu awak dah tafsir. Now, so awak teka, awak rasa kenapa Jessica ni suhu badan dia tinggi? Ini adalah sebab kepada pemerhatian. Tadi macam mana suhu boleh jadi tinggi? Mungkin disebabkan apa? Disebabkan oleh jangkitan virus, aktiviti. Satu lagi apa ya? Jangkitan virus, aktiviti. Macam dua je. Jangkitan virus dengan aktiviti. So sebab dia kerana, awak teka? Kerana Jessica apa? Kerana Jessica? Mungkin mengalami demam panas. Yes, very good. Mengalami demam. Okay, demam ni sebenarnya adalah disebabkan oleh jangkitan virus. Sebab tu sebenarnya kita tak ada ubat tau untuk virus. Sebab tu demam normally kita just control dia punya suhu, jangan bagi dia terlampau teruk. Tu je. Okay. Now, ramalkan suhu badan kasih sekiranya dia melakukan senaman. Ramalan. Soalan ramalan. So, dia punya ramalan katakanlah bacaan dia kan 36.2. So, awak ramalkan. Bacaan dia macam mana? Lebih tinggi daripada 36.2 atau lebih rendah daripada 36.2. Dia melakukan aktiviti, dia sesah, dia lompat bintang macam ni. Lebih tinggi. Yes, so kata kat sini bacaan adalah lebih tinggi. Lebih tinggi. Okay. Now, berdasarkan jadual satu, nyatakan definite. Oh my god. Okay, kan korang dah belajar kan? Apakah yang awak faham mengenai definisi secara operasi bagi keadaan kesihatan? Keadaan? Soalan dia. Kesihatan adalah apa yang kat atas tu? Kat jadual tu dia tengah cerita mengenai apa? Ini biasanya sini itu adalah badan. PM. Yes, very good. Sini adalah PB. Ingat tak? PM, sini adalah PB. Bergerak balas. Cikgu hari tu Cikgu Zainab pakai tu kan? So kalau lah definisi secara operasi, awak tengok PM ke awak tengok PB? Tadi lagi saya Lizat? PB. PB, bergerak balas. Suhu badan. Yes, very good. So kat sini adalah suhu badan. So macam mana nak buat definisi secara operasi? Keadaan kesihatan adalah keadaan bacaan. Ingat tak? Saya rasa macam cikgu nak ke cikgu siapa ni? Cikgu Rizana. Keadaan kesihatan adalah salin balik keadaan ke cikgu Zainal. Zainal mesti dengar betul-betul ni. Keadaan salin balik kan? Bacaan kan? Bacaan suhu badan. Ha, bacaan suhu badan. Sekejap. Suhu badan yang diukur. Yang diukur pakai apa? Termometer. Yes, yang diukur menggunakan termometer. Ni susah lah. Ni susah. Dia macam soalan tu tinggi.
Sebab saya ingat macam hari tu macam Cikgu Zainal ada cakap, kalau dia kata proses fotosintesis, ialah proses. Betul tak? Letak je balik situ, proses. Betul. So, yeah. Kalau keadaan kesihatan adalah keadaan bacaan suhu badan yang diukur. Tapi masalahnya ayat tu tergantung tau. So kena tambah menggunakan termometer. Saya sebenarnya saya pun tak ada experience menanda. Ilmu ada tapi skill tu tak ada. Okay, so yang ini kita berhenti. Yang ini Zah, okay. Yang ni korang tolong buat dulu. Tolong, boleh ke kalau saya minta tolong ni? Ni boleh tak ni? Saya rasa ni dah nampak rajin lah ni. Dah nampak macam abang-abang sangat dah. Saya rasa macam dah bertanggungjawab awak ni. Itu nak buat macam ni tu? Ini kira. Kalau dia kata kalau dia kurang, dia kurangkan ni kan 18 ni kan? Kurang daripada 18 poin. Ini kurang kan? So kita ada 3. So kat sini kurang 18 poin ni. Ni kurang. Satu. Ni kurang. Sekejap. Oh, macam tu je. Lepas tu ni pun kurang. Ada lagi tak yang kurang? Cari yang kurang. So awak cari julat dia. Ni satu okay. Kurang. So Nick jawab soalan nombor 2. Buatkan dia punya graf. Lepas tu nanti Nick awak snap masuk dalam kumpulan pun tak apa. Tapi kalau awak segan, awak bagi kat saya pun boleh. Okay, saya rasa macam ni tau Nick. Saya lagi suka bila buat soalan yang macam ni. Saya lagi suka bila korang buat macam Cikgu Lali hari tu. Bila korang buat, saya tahu awak punya level cara awak menjawab. Kalau macam sekarang ni kan, macam ni kan, macam saya yang nak SPM. Sebabnya saya fikir awak yang nak SPM, bukan saya. Dan selalu awak kena fikir yang paling penting adalah awak. Saya ulang lagi sekali. Awak ni saya nak bayangkan kalau macam Hadi boleh faham. Korang ni kalau yang bola, korang ni nak bayangkan saya coach kat luar je. Yang main, korang. Korang kena lauk, korang bayangkan SPM tu macam korang macam main bola jaring. Awak bayangkan ini adalah lawan awak. Saya cikgu, saya kat luar je. Macam mana saya jerit ke, saya tergolek-golek tepi padang, saya tak boleh buat apa. Saya kat tepi tu. So yang paling penting awak, sebab awak yang kena main tu. So basically saya nak tahu performance awak kat mana. So kat sini kita bagi Nick Ini Nick. Nick boleh Nick entahlah, saya rasa ikut kerajinan awak Nick, saya boleh. Awak boleh A lah Nick. Tak di effort tu. InsyaAllah. So basically saya suka effort tu Nick. Paling mahal sebenarnya, result tu awak fikir macam ni tau. Result tu Allah nak bagi. Kalau Allah kata kun fayakun, awak dapat A. Tapi kita ni yang paling penting kita kena usaha. So yang itu paling penting. Saya ingat lagi pesan mak saya. Anything apa-apa kena usaha. Sedangkan rezeki pun kena cari. Kena usaha. Jodoh yang baik pun kena usaha. Serius tak gitu? So anything dalam dunia ni sebelum korang berdoa, berserah tu, korang kena berusaha. Okay, so tengok ayat intro nak bagi orang kerja kan. Tapi saya ikhlas tau, saya ikhlas. Okay, ini adalah TA. TA boleh TA? Boleh? Boleh tak? Soalan nombor 4 nak siapa? Dafa boleh Dafa? Boleh. Yeay! Itu Dafa kena jawab. Dafa kena lebih lah Dafa. Saya kesian kat awak ni. Sebab awak rajin masuk kelas. So saya frust tau kalau orang yang rajin tu dia tak pass tau. Tapi bagi saya tak apalah. Allah sayang Dafa lebih kan. Dia bagi dugaan lebih sikit lah kan. Alright. So tapi panjang sangat ni Dafa. Ni 4 kan? Oh ni 5. 5. Okay. 5 ni saya nak bagi Kuzami boleh tak Kuzami? Kuzami nanti try lah. Kuzami cuba tanya Nisa, cuba tanya Zah. Siapa yang rajin-rajin dah buat tu? Nanti maksud saya awak tanya macam nak jawab eh. Ini Kuzami. Okay. Alright. So saya rasa itu sahaja dulu. Saya tak sure bila saya boleh jumpa awak sebabnya korang ada banyak kelas tambahan kan? Tak teknik jawab. Okay, saya suka ni lah. Sekejap. Ni saya suka Cikgu Rizana bagi talk hari tu tau. Saya rasa dia cakap tu kan dia very simple and then dia masuk tau. So yang ini siapa saya nak siapa? Nisa boleh tak Nisa?
AB power. Bisa. Boleh. Dia boleh. Okay, Nisa. AB dah. Okay, AB power. AB power. Sekejap, sekejap. Nisa lah. Tak, tak, takkan kita nak bagi. Tak, takkanlah kita nak bagi AB power seorang-seorang. AB dah, AB dah, AB dah. AB dah. Tak, tak, kita, tak, tak. Kita buat sama-sama, kita buat sama-sama. Ah, sama-sama. Thank you, Zah. Macam ni lah, Zah. Awak ni bagus lah, Zah, kan? Okay, kawannya bagus, kan? Alright, so thank you so much. Okay, so itu sahaja. Hah? Tak. Saya, saya suka bila awak buat latihan macam ni, awak ada effort. Macam tu. Kalau tak dapat semua, sikit-sikit pun jadilah. Okay? Sebabnya macam saya cakap tadi lah, Zah. Tak boleh lah, Zah. Macam ni, Zah. Kalau saya jawab macam, kalau awak main bola jaring pun, bukan saya boleh main. Saya boleh cakap je kat luar. So basically saya nak kena tahu awak yang jawab. Sebab konon, kalau lah saya boleh masuk dewan periksa MBSP dengan awak, sesuai lah saya yang jawab latihan ni semua. Tapi masalahnya sekarang, you guys yang kena masuk dewan SPM tu, bukannya saya. Dan satu lagi, saya fikir worst bila lah saya nak tunggu awak tu dekat sekolah kan. Macam lama lagi, taklah lama, saya rasa akhir bulan 10 mungkin kot. Korang tahu tak korang dapat? Okay, dah habis eh. So terima kasih. Saya nak tanya dulu, korang tahu tak korang dapat vaksin apa? Saya dulu eh. Pfizer. Pfizer? Oh. Okay.